Kali ini kita akan belajar pengenalan pecahan bagi tahun 4, 5 dan 6. Baiklah, mari kita lihat maksud pecahan. Pecahan adalah daripada kata dasar pecah yang bermaksud sebahagian daripada keseluruhan. Mari kita lihat gambar rajah di sebelah kanan. Pada gambar rajah itu kelihatan kaca itu telah pecah dan terdapat banyak bahagian kecil pada kaca itu. Seterusnya, mari kita lihat pada mulanya kaca itu belum ada pecahan. Dia dipanggil keseluruhan iaitu satu. Tetapi apabila dia pecah terdapat banyak bahagian kecil. Jadi bahagian kecil itu adalah pecahan daripada keseluruhan. Lihat gambar rajah yang seterusnya, iaitu Apple. Pada mulanya, Apple itu adalah satu biji, iaitu keseluruhannya satu. Tetapi apabila dia telah dipotong kepada dua potongan, maka dia telah menjadi dua bahagian yang lebih kecil. Jadi itu adalah pecahan daripada Apple yang pada mulanya adalah satu. Baiklah, mari kita belajar pecahan. Pecahan yang ditunjukkan di sini adalah disebut sebagai 1 per 4. Dan 1 di bahagian atas adalah disebut sebagai pengangka ataupun dinamakan pengangka. Manakala 4 yang berada di bahagian bawah adalah penyebut. Terdapat tiga jenis pecahan yang utama iaitu pecahan wajar, pecahan tak wajar dan nombor bercampur. Pecahan wajar adalah pecahan yang mana nombor di bahagian atasnya iaitu pengangka adalah lebih kecil daripada penyebut. Contohnya satu berdua. Manakala pecahan tak wajar pula adalah merupakan pecahan yang mana pengangkanya lebih besar ataupun sama dengan nombor yang ada di bahagian penyebut. Contohnya 7 per 2. Nombor bercampur pula adalah gabungan di antara dua nombor iaitu nombor bulat dan pecahan wajar. Contohnya 3 1 per 2. yang pertama adalah pecahan wajar. Contoh yang ditunjukkan di bawah adalah 1 per 4. 1 per 4 adalah menunjukkan potongan kek yang sudah dimakan di mana kek itu telah dipotong kepada 4 bahagian. 1 bahagian sudah dimakan. 3 bahagian masih belum dimakan oleh itu, bahagian yang sudah dimakan adalah 1 per 4. Pecahan yang kedua adalah pecahan tak wajar. Contoh yang ditunjukkan di bawah adalah menunjukkan kek yang mana telah dipotong kepada empat bahagian biji kek telah dipotong kepada empat bahagian dan kek yang kedua salah satu bahagiannya sudah dimakan Apabila kita mengira bahagian yang tinggal ada tujuh bahagian yang masih belum dimakan Oleh itu pengangkatnya adalah tujuh manakala penyebutnya adalah empat empat merujuk kepada potongan bagi satu biji kek satu biji kek dipotong kepada empat bahagian oleh itu penyebutnya adalah empat bahagian maka pecahan ini disebut tujuh per empat iaitu pecahan tak wajar kerana pengangka lebih besar daripada penyebut Selain daripada itu pecahan tak wajar juga adalah pecahan yang mempunyai nilai yang sama dengan satu iaitu pengangka sama dengan penyebut Mari kita lihat kek yang pertama Yang pertama ini telah dipotong kepada empat bahagian dan tidak ada satu bahagian yang telah dimakan. Oleh itu, pengangkarnya masih empat. Maksudnya, dia masih lagi satu biji. Ini adalah pecahan tak wajar empat per. gambar kek yang kedua. Gambar kek yang kedua telah dipotong kepada dua bahagian. Dan tidak ada satu bahagian pun yang telah dimakan. Oleh itu, kedua-dua bahagian masih ada. Maka pecahan ini adalah dua per dua. Maksudnya, masih satu biji. Kek yang ketiga adalah kek keseluruhan ataupun satu. Tidak dipotong. Jadi semua pecahan ini empat per empat dan dua per dua adalah sama dengan satu. Dan pecahan ini adalah pecahan tak uh, Adalah pecahan di mana pengangka adalah sama sama atau lebih besar daripada penyebut. Contohnya tujuh per empat tujuh lebih besar daripada empat sebelas per lima sebelas lebih besar daripada lima. Sembilan per dua, sembilan lebih besar daripada dua. Lapan per lapan, pengangkat sama dengan penyebut. Maka ini adalah sama dengan satu. Kesemua nombor ini adalah pecahan tak wajar. kita lihat jenis pecahan yang ketiga, yaitu nomor bercampur. Kita lihat pada gambar raja, terdapat dua biji kek. Kek yang pertama adalah satu. Tidak dipotong. Manakala kek yang kedua. telah dipotong kepada empat bahagian. Dan satu bahagian sudah dimakan. Oleh itu, bahagian yang tinggal yang belum dimakan ada tiga bahagian ataupun tiga potongan. Jadi, nombor bercampur ini adalah terdiri daripada nombor bulat satu pecahan wajar 3/4. Jadi, pecahan ini disebut sebagai 1 3/4. Baiklah, sekarang kita lihat pada pecahan setara. Apakah dia pecahan setara? Pecahan setara adalah pecahan yang iaitu nilai yang sama. Apakah maksudnya nilai yang sama? Nilai yang sama adalah saiz yang sama. Bahagian yang sama. Mari kita lihat gambaraja yang ditunjukkan. Kek yang pertama. Kek yang pertama telah dipotong kepada lapan bahagian. Kemudian, empat bahagian telah dimakan. Itu tidak tunjukkan dalam gambar raja. Manakala yang tinggal adalah empat bahagian yang kecil. Jadi, Pecahannya adalah 4 per 8 bagi kek yang tiga. Untuk kek yang kedua. Kek yang kedua ini telah dipotong kepada 4 bahagian. 4 bahagian. Dan dua bahagiannya sudah dimakan. Dua bahagian yang tiga belum dimakan. Oleh itu, dia disebut dua per empat. Cuba kita lihat dua kek yang ditunjukkan di sini. Bahagian yang belum dimakan. Pada mulanya kek ini adalah sama size. Dan apabila kita melihat bahagian yang tinggal, saiz dia masih lagi sama. Saiz dia masih lagi sama. Dengan saiz 2 per 4. Jadi inilah yang dimaksudkan sebagai nilai yang sama. Maksudnya 4 per 8 adalah sama dengan 2 per 4 cuma bezanya ialah potongan dia adalah semakin kecil. Saiz potongan bagi 4 per 8 adalah semakin kecil tetapi saiz yang belum dimakan adalah masih sama. Kita lihat pada kek yang ketiga. Dia dipotong kepada dua bahagian salah satu bahagian sudah dimakan dan tinggal satu bahagian belum dimakan. Kalau kita perhatikan dengan baik-baik, satu bahagian itu sama dengan dua bahagian pada kek yang kedua. Satu bahagian pada kek yang ketiga adalah sama dengan empat bahagian kecil pada kek yang pertama. Ini kek yang pertama Kek kedua Kek ketiga Jadi maksudnya Ini adalah pecahan setara 4 per 8 adalah sama dengan 2 per 4 Dan sama juga dengan 1 per 2 Jadi inilah yang dikenali sebagai pecahan setara baiklah masih lagi pecahan setara. Sebentar tadi kita sudah belajar tentang pecahan setara di mana 4 per 8 adalah sama dengan 2 per 4 dan sama juga dengan 1 per 2. Ketiga-tiga pecahan ini adalah pecahan setara. Sekarang, cikgu akan menunjukkan cara menukar pecahan kepada pecahan setara. Caranya adalah darab kedua-dua pengangka dan penyebut dengan nombor yang sama. Contohnya, untuk menukarkan satu per dua menjadi dua per empat adalah Mendarabkan satu, itu pengangka dengan dua. Begitu juga dengan dua pada penyebut, darabkannya dengan nombor dua. Maka kita akan dapat dua per empat. Jadi pastikan kedua-dua pengangka dan penyebut didarab dengan nombor yang sama untuk mendapatkan 4 per 8. 2 per 4 ini, kedua-dua pengangka dan penyebut harus didarab dengan 2. Yaitu 2 darab 2, kita akan dapat 4. Dan 4 darab 2, kita akan dapat 8. Kemudian dapatlah 4 per 8. Begitulah cara untuk menukar pecahan kepada pecahan